Maksud tamadun ialah tingginya budi bahasa kita ni. Baik ke tidak baik? Ke biadab sangat kan? Okey, lepas tu. Yang seterusnya maksud dia yang lagi satu ialah pembukaan kota bandar. Baik. So, tamadun ni asal-asal dia daripada mana sebenarnya perkataan ni? Daripada Arab. Tanah-tanah Arab iaitu Mudun, Madain, Madana. Okay, ladies and gentlemen, lepas tu, tamadun ni dia ada perkataan sama dengan English iaitu civilization. And civilization ni diorang ambil daripada bahasa Greek. Lama punya bahasa iaitu perkataan asal dia civitas. Yang bermaksud juga pembukaan kota bandar.